Bekas pengerusi Felda Syahrir Samad berkata, kini namanya UMNO dan Johor Bahru telah bersih susulan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur melepas dan membebaskannya daripada tuduhan pengubahan wang haram membabitkan RM1 juta. Namun Syahrir yang juga bekas ahli Parlimen Johor Bahru berkata, beliau masih bersedih kerana kes ini memberikan gambaran buruk mengenai dirinya. Awal hari ini, Mahkamah Tinggi melepas dan membebaskan Syahrir atas tuduhan gagal mengisytiharkan RM1 juta yang diterima daripada bekas Perdana Menteri Najib Razak kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri. Hakim Jamil Hussein mengeluarkan perintah tersebut selepas Timbalan Pendakwa Raya Rashidah Murni Azmi memberitahu mahkamah pihaknya tidak mahu meneruskan kes itu. Syahrir berkata pihak pendakwaan sendiri yang tidak berhasrat untuk meneruskan kes bukan atas permintaannya.